Bismillahirrahmanirrahim. Waktu sekarang menunjukkan tepat jam 11.13 minit pagi. Dengan penuh kesyukuran kehadrat ilahi, sejambak mengemawar, setepak mengesirih, semekar senyuman seindah pandangan. Jadi anda sekarang berada di majlis perkahwinan Raja Sahari dan di antaranya Puteri Nur Farahain binti Kamarudin dan bersama tamatan hatinya iaitu Putera Muhammad Hairi bin Khamis. Ialah pada hari ini Sabtu edisi 31 Oktober 2020 bersamaan 14 Rabiul Awal 1442 Hijriah. Ia bertempat di Batu 22, Kampung Lobok Redang 78300, Masjid Tanah Melaka, Bandar Warisan Dunia. Jadi masuk ke kota di waktu malam terbau harum bunga dahlia. Jadi bismillah kata pembuka kalam, Assalamualaikum Majlis Mulia. Jadi tersenyum puas tanda kesyukuran, rahmat dipohon mengiringi perjuangan. Jadi terima kasih atas kesudian mendirikan majlis penuh kesyukuran. Jadi jam di tangan saya menunjukkan tepat jam 11.14 minit pagi. Jadi sedikit penerangan bagi cegah COVID-19, kita perlu amalkan norma baru . Jadi dengar-dengarkan, kita perlu kerap membasuh tangan, kita perlu jaga penjarakan sosial dan paling penting sekali jangan lupa gunakan pelitup muka ataupun mulut dan juga hidung ataupun mask. Okey, pesanan daripada saya DJ bertugas, elakkan 3S. Apa tu 3S? S yang pertama adalah sesak, S yang kedua adalah sempit, S yang ketiga adalah sembang dekat. Jadi anda perlu elakkan tempat yang sesak, tempat yang sempit dan tertutup, dan elakkan bersembang dekat-dekat. Jadi untuk makluman dan peringatan bersama sekali lagi, sekiranya kita betul-betul nawaitu kita, niat kita untuk putuskan rantaian COVID-19. Tadi yang pertama, kita perlu elakkan 3S, dan yang sekarang ni kita perlu amalkan 3W. Apa tu 3W? Kita perlu amalkan yang pertama adalah wash, iaitu cuci, dan yang kedua wear, iaitu pakai, dan yang ketiga worn, iaitu amaran. Jadi wash, kerap cuci tangan dengan air dan juga sabun. Wear, pakai, iaitu pakai penutup mulut dan hidung jika anda bergejala. Dan yang ketiga, warn, amaran. Warn ni dibahagikan kepada 5 amaran. Okey, amaran yang pertama, elakkan bersalaman ataupun bersentuhan. Okey, di norma baru COVID-19 edisi 2020, cara bersalaman di majlis perkahwinan ni, angkat tangan kanan, letak di dada kiri dan tunduk. Begitu juga mak ayah pengantin yang rasa-rasa kira-kiranya anda nak salam cangkuk dengan tuan rumah kita. Mak ayah pengantin, ya. Nak buat salam cangkuk dengan pihak tuan rumah kita tu, angkat tangan kanan, letak di dada kiri dan tunduk, hulurkan cangkuk anda tu. Sebab kata orang, pihak tuan rumah ni kalau dapat salam cangkuk, senyum dia sampai ke telinga, tak ya? Okey, amaran yang kedua adalah amalkan etika batuk dan juga bersin. Macam mana kita nak amalkan tu? Amalkan etika batuk dan juga bersin, seelok-eloknya anda batuklah di dalam mask anda, bersinlah di dalam mask anda, ataupun ambil tisu, bersin dan batuk di tisu. Okey, amaran yang ketiga adalah lakukan disinfeksi, iaitu mengemaslah . Alhamdulillah, majlis perkahwinan kita pada pagi ini, pada hari ini kita bersama dengan caterer kita. Tapi kalau kita tengok caterer kita terlalu sibuk, eloklah kita lakukan disinfeksi sendiri, iaitu mengemas. Contoh cawan, pinggan yang kita telah gunakan, kalau yang jenis pakai buang, bolehlah kita angkat terus buang . Okey, yang ketiga, duduk di rumah sekiranya anda bergejala. Contoh macam batuk, bersin, sesama, gatal-gatal ke . Yang ada kena-mengena dengan COVID-19 ni lah. Okey, yang terakhir, bermakna amaran yang kelima, dapatkan rawatan sekiranya anda bergejala. Okey, itu saja perkongsian, sedikit perkongsian yang saya cuba kongsikan kepada anda. Daripada masa ke semasa, insyaAllah saya akan kongsikan. Anda perlu cegah COVID-19 dan anda perlu amalkan norma baru. Elakkan 3S yang pertama tadi saya kongsikan. Elakkan tempat yang sesak. Kalau boleh, jarakkan sedikit . Jarakkan sedikit, sekurang-kurangnya 1 meter daripada rakan anda ataupun tetamu-tetamu lain.
Elakkan tempat yang sempit dan tertutup. Kalau boleh tempat sempit dan tertutup tu, kalau boleh janganlah melepak-lepak dekat situ eh. Kurangkan sedikit. Dan yang paling penting sekali, ha, almaklum lah ya, ha, kita ni dah lama tak jumpa saudara mara, kawan-kawan eh, balik kampung Lobok Redan, katanya daripada Johor Bahru. Contohnya eh, kampungnya di Lobok Redan, ha, duduknya di Johor Bahru. Dah jumpa, dah lama tak jumpa rakan-rakan di kampung Lobok Redan ni ya. Dekat situlah nanti berlakunya bersembang dekat-dekat. Kalau boleh elakkan sembang dekat tempat yang sempit dan juga sesak. Eh, yang pertama tu itu elakkan 3S. Sekiranya kita betul-betul nak putuskan rantai COVID-19 ni, kita perlu amalkan norma baru, iaitu amalkan 3W. Kita perlu kerap cuci tangan dengan air dan juga sabun. Dan yang paling penting, jangan lupa pakai penutup mulut dan juga hidung sekiranya bergejala. Dan 5 amaran eh. Yang ketiga, 1 iaitu amaran, elakkan bersalaman ataupun bersentuhan. Macam mana cara kita nak bersalaman di norma baru ni? Angkat tangan kanan, letak di dada kiri dan tunduk. Itu saja. Dan amaran yang kedua, amalkan etika batuk dan juga bersin seperti yang saya kongsikan kepada anda tadi. Dan amaran yang ketiga, lakukan disinfeksi, iaitu mengemas. Amaran yang keempat, duduk di rumah sekiranya anda bergejala. Dan amaran yang kelima, balik daripada majlis perkahwinan ini sekiranya anda bergejala dan dapatkan rawatan sekiranya anda bergejala. Terus ke klinik ataupun KK kesihatan yang terdekat dengan anda untuk memudahkan pihak pengurusan menguruskan anda dengan sebaiknya, insyaAllah. Okey, terus bersama dengan kami. Tak kira bersama dengan siapa pun anda sampai di majlis perkahwinan ini, dengan keluarga, dengan rakan-rakan, dengan jiran-jiran dan dengan sesiapa sajalah ya. Yang pastinya menu masakan yang telah pun disediakan oleh pihak caterer kita begitu hebat dan juga menarik untuk anda nikmati.